Yeah. Listo. Batid. Aku udah tahu sih ya. Double kill. Excellent. Smoke. Smoke. Ultra kill. Mega like this, huh? Turned. Flag taken. Flag returned. Nice. Fire in the hole. Double kill. Headshot. Kena BS lah siap. Headshot. Fire in the hole.
Ultra kill. Excellent. Sila sa Kev! Palota! Ano? Masyo. Sakit babi. Alah, tak ada orang jaga aku sini. Sebaik tu. Pun betul lah. Team victorious.